terima kasih orang muak. Korang memang sporting sangat, ya Allah, best ni. Sporting gila. Tajil kena apa tadi? Janganlah cakap macam tu. Terima kasih kepada Yara Budi, suka sangat. Terima kasih. Nanti insyaAllah kalau ada kalau ada masa dan jodoh dan rezeki, kita jumpa lagi insyaAllah. Betul. Terima kasih lagi sekali daripada saya, Wan Asrita. Dan saya, Tajil. Dan minta maaf kalau ada salah silap kurang, okay, terkurang daripada kami. Bye, Samaraya. Bye, Samaraya. Assalamualaikum. Bye-bye, Mi.